siri enzim secara uh, secara online iaitu ya, uh, topik yang kita akan gunakan hari ini adalah topik yang berkaitan dengan enzim uh, uh, orang kata tu uh, kencing manis ataupun diabetes dan juga risiko tentang uh, orang kata tu tentang tentang uh, tentang risiko uh, masalah buah pinggang So perkongsian saya pada hari ini adalah untuk uh, meng, uh, memberi orang kata tu uh, untuk orang uh, kenapa ditanhilang kat sini ya. Okey tak apa. Okey, perkongsian saya saya berikan sedikit uh, kupasan, uh, saya akan berkongsi tentang apa yang dikatakan sebagai kencing manis. Kedua, saya kaitkan pula dengan fungsi buah pinggang dan kemudian ketiga, bagaimana kencing manis boleh menjejaskan buah pinggang dan keempat Tanda-tanda dan risiko buah pinggang kita sudah rosak dan kelima bagaimana life enzyme. Ya ini life enzyme ataupun life enzyme advance boleh dapat membantu dalam dalam orang kata tu dalam dalam permasalahan uh, permasalahan uh, uh, buah pinggang. So okey pertama sekali pertama sekali adalah tentang kencing manis. Apa yang dikatakan tentang kencing manis ini? Okey yang dikatakan tentang kencing manis apabila kita satu keadaan di dalam badan kita ianya kalau orang kata uh, kecil manis dan bahasa Inggeris selalu pun part of it will be called metabolic syndrome masalah berkaitan uh, dalam sistem metabolisme kita okey metabolisme adalah keadaan di mana kita perlukan tenaga yeah, dan dalam proses uh, memberikan tenaga badan kita kita ada pembakaran secara dalaman So ini dah part of it adalah antara proses dalam memakan metabolisma. Tetapi metabolisma ini akan kadang-kadang ada mempunyai masalah. Jika ianya tidak dapat berfungsi dengan baik, antara penyakit yang akan yang berkaitan ini adalah kencing manis. So kencing manis adalah keadaan di mana apabila metabolisma badan tidak dapat berfungsi dengan betul. Kenapa ini berlaku? Ya? Kenapa ini berlaku? Pertama sekali, okay, kita ada satu setiap apa yang kita makan, ya, terutama kalau kita lihat bahagian tentang karbohidrat, makanan-makanan yang kita ambil. Sebahagian besar daripada makanan ini, karbohidrat ataupun gula dan sebagainya, akan di-convert atau ditukarkan menjadi glukos. Glukos bagus untuk kita seperti saya kongsikan pada topik yang uh, yang sebelum ini juga kita akan beritahu glukos sebenarnya adalah bagus untuk kita kerana glukos ini adalah makanan kepada setiap sel dalam badan kita setiap sel dalam badan kita memerlukan glukos kerana untuk menjadi sihat dan ianya akan membantu semua kepada tisu daripada daripada sel menjadi tisu daripada tisu menjadi organ dan menjadi sistem badan dan seterusnya jadi daripada sini apa yang berlaku adalah sekiranya metabolisme tidak begitu bagus, tidak dapat berfungsi dengan baik, jadinya glukos ini sebenarnya perlu dimasuk perlu masuk ke dalam setiap sel membran membran sel dalam badan kita. Okay, untuk dia masuk untuk dia diberikan sebagai makanan kepada sel ada satu bahan hormon yang dinamakan insulin dan insulin ini dihasilkan oleh pankreas. Okay. Hormon inilah menjadi kunci. Okay. di dalam saluran darah dia akan insulin ini akan di dihasilkan di oleh pankreas masuk ke saluran darah. Ketika itu glukos akan banyak di saluran darah. Yeah. Jadi bila glukos dan juga uh, insulin yang nampak glukos, dia akan pergi ke mana setiap sel dia akan buka. Daripada itu dia akan buka kunci ya pergi ke sel mata kepada sel sel uh, sel jantung sel apa kita buka pintu membran uh, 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 organ-organ kita ini uh, kepada setiap sel ini dan kemudian glukos akan masuk. Tetapi ke akan berlaku satu ketika apabila insulin yang dihasilkan di, di, di oleh pankreas ini tidak mau buat kerja. Kenapa dia tak buat kerja? Masalah mungkin ini juga satu dalam keadaan badan kita yang tidak orang kata tidak tidak bagus. Okay. Bila dia tak buat kerja, ini yang dipanggilkan insulin yang tidak sensitif, tidak peka. Nah, so jadinya bila ini berlaku dia menjadi ren, ada rentan lah dalam proses metabolisme ini. Jadi sekiranya ini berlaku kebanyakan uh, orang panggil adalah ins, uh, masalah keadaan di mana kecil manis adalah pada ke kecil manis di dalam mereka type 2. Type dua di mana insulin ada tapi insulin tak nak buat kerja. Insulin tak mau buka pintu untuk glukos masuk dalam sel. badan. Jadinya apa yang berlaku adalah uh, gula ataupun glukos ini tidak dapat masuk dalam sel, dia akan banyak terkumpul di pada saluran darah. Jadi akhirnya saluran darah banyak glukos dipanggil gula darah tinggi. Gula darah anda tinggi. Itu type 1. Type 2 adalah di mana kencing manis adalah di mana pankreas itu tidak menghasilkan insulin. Kebanyakan ini berlaku adalah kadang-kadang disebabkan oleh genetik. Daripada muda, seorang itu mungkin langsung tidak ada, pankreas tidak, tidak, tidak dapat menghasilkan insulin. Atau semakin lama daripada type 2 diabetes, ya, yang tadi yang insulin tidak sensitif, lama-lama pankreas tidak hasilkan insulin. Boleh juga type 2 kepada type 1. Okay. So anda faham yang tu ya. Jadi kalau anda ada pertanyaan seperti yang Dr Zaidi beritahu tadi, anda boleh tuliskan dalam chat box nanti di akhir rancangan kita akan kupas kita akan uh, uh, memberikan jawapan uh, menjawab soalan-soalan anda. Okey. So jadinya gula darah tinggi. Jadi tadi beritahu ah ha? gula sepatutnya dalam sel gula darah dalam sel tapi sekarangnya gula darah itu ataupun kita panggil glukos itu berada dalam saluran darah. So, makin banyak di dalam saluran darah, dia akan menjejaskan kesihatan. Nanti kita akan beritahu apa keadaan di mana ia akan menyebabkan masalah-masalah. So, orang yang gula darah tinggi ini, dia bacaannya macam mana? Okay. Bagi dalam keadaan secara tak puasa, you ambil darah, dia lebih daripada 8 uh, ml uh, per liter. Ini secara rawak. Tetapi kalau puasa sebagus-bagusnya adalah 6, di bawah 6. Ya, di bawah 6. Tapi kalau orang suka kecil manis kadang-kadang doktor akan tengok 6.5 dia masih dah okey, masih okey lagi. Tetapi bagi puasa, bagi orang biasa selalunya dia memang harapkan bawah daripada 6. Kalau tak puasa, kita panggil bacaan gula rawak, dia mesti tidak boleh lebih daripada 8. So, jadinya ini anda bolehlah Dilakukan uh, untuk uh, uh, untuk orang kata monitor gula dalam darah ini boleh dibuat oleh anda sendiri di rumah. Okay. Di Malaysia sendiri, okay, satu daripada lima orang dewasa, satu daripada lima orang dewasa mempunyai masalah kencing manis tinggi tu. Sebab ni ini orang dewasa je, belum cerita pasal orang orang kata anak-anak yang tidak uh, ataupun uh, orang kata tu. Uh, sekarang makin lama makin makin masalah uh, pesakit kencing manis makin umurnya makin muda ya makin muda kenapa sebab makanan pemakanan kita harian kita okey so anda sudah faham tentang kencing manis saya teruskan kepada apa akan berlaku kepada kita apabila orang itu mempunyai masalah kencing manis okey dia akan mempunyai komplikasi yang banyak okey Selalunya orang berkataan bila tentang masalah kecil manis ni, tak ada orang mati disebabkan oleh kencing manis tetapi permasalahannya adalah selepas komplikasi komplikasi maknanya daripada kencing manis kencing manis itu dia akan menyebabkan penyakit lain so jadi daripada sini saya pecahkan kepada dua satu adalah microvascular makna mikro dia akan menjejaskan microvascular sebab apa tadi ya vascular ni adalah saluran darah microvascular adalah saluran darah yang halus Ha, jadinya kat mana dia akan rosakkan? Satu ada di bahagian mata. Eh, kedua, bahagian mikrovaskular kat mana? Yang ada banyak mikrovaskular adalah di buah pinggang. Mikrovaskular ataupun saluran darah yang halus dekat mana lagi? Dekat uh, dekat orang kata kaki, terutama di bahagian kaki, di bahagian di bahagian orang kata tu di bahagian di bahagian tangan kebas-kebas. Terutama selalunya bila dah dekat dekat saluran dekat dekat kaki selalu bila ada kaitan nanti kait orang ada demak ada sakit gangrene dan kemudian boleh menyebabkan uh, kaki kena potong ya yeah. so jadinya ini antara permasalahan kecing manis yang merosakkan saluran darah yang halus Padahal kita memang penuh dengan saluran darah jadinya itu saluran darah yang halus dan kalau kita pergi kepada makrovaskular ataupun saluran darah yang besar dia akan pergi dekat jantung ya. Kemudian dekat saluran jantung itu akan tersumbat jadi boleh buat kena heart attack ha? ataupun orang kata tu ialah heart attack lah. kena serangan jantung dan ianya boleh pergi kepada pembuluh darah menjadi beku. So pembuluh darah akan berada di mana-mana. Kalau pergi ke terkena di bahagian otak dia akan pergi kepada dia boleh menyebabkan angin ahma ataupun stroke. Jadi hari ini saya tak cerita tentang semua topik ini. Saya akan pergi kepada masalah kencing manis dengan komplikasi di nombor dua iaitu kegagalan buah pinggang. Okey kegagalan buah pinggang. Okey. So sebelum kita pergi kepada masalah buah pinggang itu sendiri, kita kena tahu sebenarnya buah pinggang apa peranan dia dalam badan kita. Bulan lepas saya cerita pasal peranan hati. So sekarang ini kita akan bercerita tentang peranan buah pinggang. Okey. Buah pinggang dengan hati ada kaitan dia. Okey hati adalah satu organ kita panggil dia untuk menyah toksin, untuk menguraikan toksin. Okay. Selepas dia menguraikan toksin, bahagian toksin ini semua sekali ini dia akan pergi kepada buah pinggang. Segala toksin antara antara tempat organ-organ yang akan mas, akan akan dia pergi adalah buah pinggang. So fungsi buah pinggang, tadi kita cerita pasal saluran darah kan. Jadi setiap darah yang lalu ke saluran darah anda. ada sama ada di otak ke di kaki ke mana. Setiap darah yang lalu itu dia akan membuat kitaran pusingan dan di buah pingganglah tempat di mana darah akan ditapis. Kenapa? Sebab di dalam darah itu ada bahan-bahan lain, bahan-bahan. Contohnya oksigen, contohnya karbon dioksida, karbon dioksida. Contohnya apa lagi? Toxin lah, gula lah, lemak lah, uh, contohnya ada uh, hormon, ada garam-garam galian, mineral dan sebagainya. Semua bahan-bahan ini yang mana yang mana itu dia perlu di yang mana tak bagus akan dibuang. Yang mana bagus dia akan balik semula ke dalam badan kita. Okey, jadinya yang yang memastikan yang tak bagus ni dibuang, yang yang baik akan dibawa balik semula adalah buah pinggang. Sebab tu kita panggil tapis darah. Jadi ini fungsi buah pinggang untuk menangis, menapiskan darah. So bila dia tapis, dia akan singkir sisa-sisa buangan. Apa produk-produk ataupun sisa-sisa daripada bahan-bahan uh, -bahan, orang kata metabolisme badan akan dikeluarkan. Ini antara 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 fungsi buah pinggang. Ketiga, sekiranya kita ada badan, badan kita banyak air jadi air yang berlebihan itu akan dibuang dan buah pinggang adalah organ yang membantu untuk membuangkan cecair yang berlebihan dalam badan tu yang ketiga keempat okey kadang-kadang badan kita ini selalunya ada orang selalu cakap badan berasid badan besik okey kenapa badan berasid apabila jenis makanan yang kita ambil utamanya apabila kita ambil bila kata asid orang ingatkan makan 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 buah-buahan uh, macam limau tu akan menyebabkan badan berasid. Tidak eh. Selalunya bahan uh, badan kita menjadi berasid apabila kita mengambil contoh-contoh uh, banyak daging ya banyak daging uh, banyak ba banyak daripada uh, daripada sumber-sumber uh, daripada haiwan okey so jadinya selain daripada uh, mengimbangi pH ni dalam pH ni sebab pH ni anda tahu alkali dengan juga asid. So, dia juga akan mengimbangkan bahan kimia dalam badan dan juga garam galian di dalam badan, so mineral. Okey, jadi ini tu. Apa lagi? Dia mengawal tekanan darah. Ya, tekanan darah. So, that's why ada kaitan kalau anda ada mempunyai masalah uh, tekanan darah tinggi, buah pinggang anda akan menyebabkan lagi terbeban. So, so, jadinya dia juga bantu dalam penghasilan darah merah penting eh penting. So ini ada kaitan. Nanti kalau ada orang yang tahu, mungkin ada saudara-saudara ataupun keluarga terdekat yang mempunyai ini, yang yang ada orang kata tu masalah buah pinggang yang perlu dialisis. Kenapa mereka kena tambah darah? Sebab apabila buah pinggangnya sudah rosak, jadinya dia tak dapat membantu untuk menghasilkan darah merah. Ada kaitan antara buah pinggang dengan sumsum tulang ya jadinya darah tu akan pergi ke susun tulang kita dan di situlah tombak untuk bantuan untuk membuat penghasilan darah, merah okey jadinya bagi orang yang buah pinggang sebab mineralnya akan kurang juga jadinya dia akan masalah tulang yang rapuh masalah juga dalam keadaan orang kata tu akan berkaitan dengan orang kata kurang darah okey seterusnya mengawal kesihatan tu saya cakap mengawal kesihatan tulang dan ketumpatan tulang So jadi osteoporosis akan akan berkait dengan orang mempunyai masalah buah pinggang. So peranan besar buah pinggang ni. Terutama sekarang ni kalau kita tahu kita punya nilai buah pinggang amat tinggi. Kerana anda pun tahu kan. Kerana selalu orang selalu melihatkan organ ini sebagai penapis. Jadi penting untuk kita ini. So bila kita lihat di sini ya. So punca punca uh, selalunya uh, di antara kita lihat uh, uh, tentang uh, punca uh, buah pinggang kita rosak. Kebanyakan saya letak kat sini 6, enam, enam, enam sebab. Kebanyakan, okay. Kebanyakanlah paling tinggi percentage punca buah pinggang rosak adalah masalah kencing manis. 65%, you know, antara 65 hingga 70%. Karena mengikut mengikut kadar semasa. So it's amat yang tinggi. Sebab tu saya katakan kencing manis dia akan kaitan dengan buah pinggang. So selalu buah pinggang rosak satu is disebabkan kencing manis. Tadi saya dah terangkan macam mana dia kaitkan. Kedua, darah tinggi. Darah tinggi 17%. So yang lebihnya adalah 18% lebih kurang 18% mungkin disebabkan oleh kanser, mungkin disebabkan jangkitan. So nanti jangkitan mungkin contohnya jangkitan uh, antara yang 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 uh, berlaku mungkin ada jangkitan uh, meningitis di antara orang kata tu kencing tikus dia salah satu daripada kaitan juga di sini. So kemudian adalah kecederaan fizikal ataupun bahan kimia ataupun toksin. Okey contoh kecederaan fizikal macam mana? Tiba-tiba anda uh, uh, buat macam kena, dalam pergaduhan, kata pergaduhan, orang tu tumbuk terlalu kalau tu tumbuk tumbuk di bahagian buah pinggang tu sampai kan buah pinggang itu rupture nah ros pecah lah, so jadinya itu salah satu kecederaan physical ataupun mungkin dalam dalam eksiden ketika memandu ataupun menunggang, terlanggar dengan benda keras yang terhentakan yang kuat, so ini boleh dikatakan kejirakan physical. kecederaan bahan kimia pula adalah disebabkan contohnya lah bahan kimia yang selalu kita akan kaitkan adalah ubat so kalau anda mengambil ubat yang berlebihan ubat-ubat yang berlebihan jadinya ini juga akan menyebabkan buah pinggang kita akan rosak sebab tu apabila terutama bagi orang yang suka makan painkiller painkiller ataupun penahan sakit pening sikit makan penahan uh, uh, ubat penahan sakit sakit perut sikit makan penahan so ini very dangerous ya yeah, very dangerous uh, jadinya ubat penahan sakit ini kalau boleh ambil hanya diperlukan saja okay. so senang so rata-rata di Malaysia 15% rakyat Malaysia menghadapi penyakit buah pinggang kronik maknanya dokul kita lebih kurang ada 5 juta rakyat Malaysia yeah, yang mempunyai masalah penyakit buah pinggang kronik pelbagai peringkat so nanti kita akan kongsikan dengan anda peringkat mana dan you know apa uh, ni di manakah uh, stage dia so kita akan beritahu. So kalau kanser pun ada stage sebenarnya buah pinggang pun ada dia punya uh, dia punya stages. Okey. So now adakah buah pinggang anda telah rosak? So jadinya kita nak tahu sama ada kita tahu tak sama ada buah pinggang kita uh, dalam keadaan yang baik ataupun tidak baik ya, ataupun sudah rosak dan mulih rosak. Okey. Kadang-kadang tanda dan simptom ini dia sama dengan masalah penyakit yang biasa. Jadinya kadang-kadang kita tak perasan. Okay. pertama satu adalah you rasa macam lembap. Nah, rasa sluggish Rasa macam berat aja nak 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 bergerak. Itu satu. Okey. Kedua, anda rasa letih, lesu dan badan mungkin nampak pucat. So tadi kenapa kita pucat? Kita akan kaitkan tadi pucat apabila kurang darah. Kenapa kurang darah? Kerana bila buah pinggang sudah rosak, jadi penghasilan darah merah itu tidak dapat dibuat dengan bagusnya. Itu kaitan dia. Ketiga, gatal seluruh badan. Kenapa bila gatal seluruh badan, anda tahu tadi bahawa buah pinggang adalah satu organ untuk proses pembuangan toksin. Jadinya kalau dia tak dapat keluar dekat buah pinggang, eh, dekat melalui buah pinggang, mungkin dia akan keluar daripada peperluan. Jadinya jadinya dia akan semua sekali bahagian yang ada liang-liang roma loma ni akan mempunyai toksin dan kemudian boleh ada mendapat jangkitan di situ so akan badan akan rasa gatal. So itu ada kaitan dia. Kemudian rasa tiada selera, selera makan tak ada, rasa loya, rasa nak muntah. So kaitan kalau orang pregnant pun rasa loya nak nak muntah pun ada juga kan. Jadinya mungkin inilah keadaan tanda dan simptom yang mungkin orang rasa eh ini uh, ingatkan perkara yang lain ataupun masalah-masalah uh, yang lain. Okey, mungkin tidur emosi yang terganggu, tak dapat tidur dengan nyenyaklah. Okey. Kemudian makin lagi serius badan anda rasa sembab, bengkak. Ha, sama ada di muka nampak bengkak, sembab, mungkin di tangan nampak macam uh, sembab, mungkin juga di bahagian kaki bengkak. Ha, ada nampak kaki dekat bengkak dekat situ. Dan seterusnya juga mungkin sukar bernafas. Ini apabila sukar bernafas ni bila air banyak dan air yang banyak ini dia terkumpul di bahagian Terutamanya di dalam kita punya paru-paru. jadinya tadi kita proses cecair kan. Jadinya cecair tak tak dapat dikeluarkan daripada buah pinggang, dia akan terkumpul di bahagian bahagian mana? Selalunya yang banyak yang kita nampati adalah di di paru-paru. So bila paru-paru pula affected uh, bila banyak air jadi antaranya lebih sukar bernafas. Jadi dia akan kait pula ke jantung bila paru-paru tidak dapat mempunyai um, um, banyak air dia akan ada jangkitan dekat situ pula. Bila jangkitan dekat situ jadinya pump. nanti dia nak oksigen patutnya pergi ke ke, ke ke, ke jantung tak dapat pula. Jadi jantung pun tak cukup, tak dapat cukup oksigen. Jadi darah pula tak cukup oksigen. Jadi kita lagi lah, gila. ha, itu rasa-rasa letih lah, lah letih. So, kaitan berkait antara satu sama lain. Dan antara yang terakhir, yang selalu serius, kita nampak kencing berbuih. So, jadinya bila dekat sini, so kita lihatlah. Saya harap anda juga pun, uh, bila kita meningkat umur, kita cekkan apabila buang air kecil antara juga warnanya dan juga selalunya kita akan juga lihat kepada sama ada ada buih ataupun tidak so bila kencing berbuih itu maknanya sudah ada kaitan di mana buah pinggang sustat rosak so now adakah selalu orang ada mempunyai tanda dan simptom ini okey kebanyakan majoriti pesakit buah pinggang dia tidak mempunyai sebarang tanda atau simptom kecuali pada peringkat akhir. Hampir akhir ataupun akhir. Maksudnya stage 4 ataupun stage 5. Sonya ketika dua stage 4 dan stage 5 ni maksudnya adalah dia akan apa yang berlaku adalah uh, dia akan uh, terpaksa orang tu akan menjalani uh, proses untuk uh, dialisis. Okay, untuk dialisis So itu nampak gambar Bahawa uh, Kita nampak dekat sini Bahawa majoriti pesakit Akan mempunyai uh, Tidak mempunyai sebarang simptom Dan akhirnya terpaksa kita buat dialisis So risiko Buah pinggang dengan kecil manis Amat tinggi Saya harap bagi orang Daripada kita Bila anda ada Ada mempunyai Kita pertama boleh beli uh, Mesin glukos tu Satu eh Mesin glukos Orang kata Err uh, eh uh, blood glucose monitor okey anda boleh buat di rumah ataupun you boleh pergi ke farm farmasi harganya uh, charge dia ada berbeza antara satu farmasi kepada satu farmasi yang lain okey so so nak tahu eh uh, buah pinggang rosak anda lihatlah simptom-simptom ni ada banyak lagi simptom-simptom yang ada juga ada uh, yang boleh anda tekankan Tapi eh uh, saya look ni daripada uh, keadaan di mana anda boleh boleh nilaikan sendiri okey so now kita uh, okey kemudian kita nak cara mengesan penyakit buah pinggang ni ada dua cara okey permulaan tadi uh, seperti awal you make sure you punya blood glucose bagus supaya majority tadi orang yang mempunyai masalah buah pinggang adalah sebabkan macam ni betul so blood glucose kena checkkan kemudian kolesterol pun boleh anda boleh checkkan sebab apa tadi tekanan darah tinggi adalah uh, orang kata tu punca yang kedua tertinggi untuk menyebabkan kerosakan buah pinggang. So, apabila orang itu sudah uh, dah rasa macam identify orang itu uh, mempunyai buah pinggang ada rasa rosak. So, dia ada dua jenis ujian. Satu dinamakan di dalam ujian darah. Dinamakan glomerular filtration rate iaitu GFR. Yang dalam singkatannya adalah GFR di mana ianya mengukur tahap fungsi buah pinggang. Jadi kalau pada tahap satu, GFR dia adalah 90, 90 ke atas. Itu maknanya tahap satu, bagus. Jadinya masih normal, mungkin ada kerosakan telah berlaku tapi masih lagi okey lah pada saya. Okay. Kemudian kita pada tahap dua, di mana antara 60 hingga 89 peratus. So, jadinya ini kerosakan ringan korang ringan. So jadinya orang kencing manis pun selalu yang ada mempunyai masalah kencing manis selalu dah ada kat tahap dua tapi kita tak tahu. Kita tak, tak tahu dia punya dia punya ini sudah ke tahap tiga, dua. Kemudian pada tahap 3A. So fungsi terjejas secara ringan dan sejenah, se, se, uh, sederhana di mana fungsi buah pinggang antara 50, 45% hingga 59%. Okey. Untuk tahap 3B di antara 30 hingga 44%. Okay. Fungsi terjejas dengan sederhana dan teruk. Okay. Pada tahap 4 dan tahap 5, di mana dia punya fungsi buah pinggang adalah 29% hingga 29 sorry ya this one is not 100%. So 29 hingga kepada 40 uh, 43% lah tadi ya. So jadinya di sini memang memang dah teruklah. So usually bila kat tahap empat dan tahap lima ni, kita susah nak reverse balik semula sebab dia dalam keadaan yang susah untuk dia. Tahap lima dah kurang daripada lima belas peratus. Pada tahap lima, selalunya memang sudah orang pesakit tu sudah kena pergi untuk buat dialisis. Ya, dialisis. Okay. Kedua adalah ujian air kencing. Dia menggunakan ACR, albumin to creatinine ratio. Jadi dia akan tengok albumin dan juga creatinine adalah protein ya protein satu protein ini adalah uh, adalah sisa buangan uh, protein daripada muscle kita dan albumin uh, anda tahulah sepatutnya berada berada kepada dalam uh, dalam, da, dalam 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 darah kita bukannya di dalam air kencing kita so jadinya dia akan check kepada air kencing so jadi jumlah uh, kalau uh, below dan 30, dia punya pengiraan dia uh, maksudnya baguslah normal mildly increase. So jadi kalau 30 hingga 300, ini sudah memang kena berjaga-jaga sudah dah tahu orang kata ni tahap 3A 3B lah. So kalau dah lebih daripada 300 dia tahap 4 dan tahap 5. So ini yang kita katakan kalau nak check selalunya kalau pergi ke hospital you can also do the testing. Kalau you also ke di klinik-klinik, certain-certain klinik swasta pun mereka boleh buat mengambil ujian darah ataupun daripada ujian yang kencing mereka akan hantar kepada lab okey so dah tahu mengesan so now kita nak tengok pula siapa yang berisiko tinggi okey tadi saya beritahu buah pinggang yang yang sihat dia akan proses menapis ya menapis jadi kalau dalam proses penapisan ni ni adalah orang kata sel-sel uh, di dalam buah pinggang uh, rulus nama dia okey ni mengumpul tubul okey So ini perkataan-perkataan yang inilah. Kemudian sekiranya sudah buah pinggang sudah berpenyakit, tisu dia berparut, anda nampak kan? kaitan gambar keratan buah pinggang itu nampak memang sudah, sudah banyak berongga-rongga dalam bentuk yang halus. Ini menunjukkan, terutamalah kalau kita nampak gula, it can be also because of lemak yang banyak. So dia akan tembus, dia akan merosakkan, Uh, orang kata tu tapisan-tapisan atau saluran atau orang kata kalau penapis tu yang halus kan. Jadi makin lama makin dia akan rosak, rosak uh, disebabkan oleh kencing manis gula gula yang ada dekat dalam darah tersebut. Okay, jadi kencing manis ada orang yang bersih tinggi mempunyai masalah uh, punya, uh buah pinggangnya rosak adalah kencing manis. Okay, kedua ada juga masalah darah tinggi tadi sebelum beritahu juga masalah jantung. Dan saya juga kaitkan kepada orang yang mempunyai obesiti. Okay, maksudnya orang yang mempunyai berat badan yang berlebihan kerana risikonya tinggi. Kerana risikonya tinggi. So uh, dan kerana orang yang obes selalunya metabolisma, proses metabolismanya memang ada terjejas So dia akan kait kepada gula dan sebagainya. So obes memang tidak bagus. Keturunan genetik. Mungkin kadang-kadang keturunan ini membuatkan kita punya buah pinggang pun dalam keadaan yang tidak sihat lagi dah daripada awal. Okay. Warga emas semakin tua kita ini meningkat umur jadinya biasalah organ-organ kita mula rosak. Jadinya semakin kita meningkat umur warga emas yang orang orang yang sudah lanjut usia akan mempunyai risiko yang lebih tinggi daripada orang yang muda. Oke. Okay. Kemudian orang yang selain daripada itu adalah bagi orang semua orang kalau gaya hidup tidak aktif. Tidak bersenam, tidak aktif, selalu duduk, duduk saja. Orang kata sedentary lifestyle. So ini pun juga. Kemudian tetap pemakanan. Mengambil tinggi gula dan juga karbohidrat yang tinggi kerana ianya convert kepada glukos pada akhirnya dalam badan kita. Dan juga kurang serat kurang serat contohnya kurang fiber selalunya kita ambil serat ni daripada makanan sayuran ya sayuran so, so, dan buah dan juga daripada biji rin dan uh, dan juga biji benih ha, ini antara serat-serat yang selalu kita boleh ambil daripada makanan okey kesembilan pengambilan ubat yang berlebihan so jadinya bila saya bercerita tentang pengambilan ubat mungkin juga anda adalah seorang apa sakit kecil manis dan perlu kontrol kecil manis itu dan kalau Uh, terlalu tinggi gula manis tu selalu memang kita kena control dengan ubat. Tidak masuk saya tidaklah saya kata bahawa uh, jangan makan ubat. Uh, kerana saya uh, pun uh, kena pastikan anda dalam risiko di mana kecil manis tidak begitu tinggi. Maknanya kalau control then you can take supplement. But if it is not control you kena ambil ubat. So you kena tengok ubat-ubat yang you perlukan, ya. Jadinya ambil secara yang telah direkomendkan poli doktor ya ataupun uh, orang organ uh, medical punya establishment lah. Dan terakhir uh, antara siapa yang berisiko tinggi adalah merokok. Ada kaitan tadi kita cerita tadi tentang merokok sebagai toksin. Toksin akan masuk uh, ke dalam ke uh, saluran darah uh, melalui paru-paru ya. Dan uh, bukan bukan daripada paru-parulah kita hisap itu dan kemudian dia akan melalui, dan uh, asap rokok ini akan ada di dalam saluran darah kita. Dan asap rokok ini juga akan pergi kepada buah pinggang juga. Ya eh, kerana setiap apa yang ada eh uh, ini dia akan juga masuk kepada saluran darah. Okay, So dah tahu eh siapa yang ber berisiko tinggi. Okay, Now. So tadi uh, saya beritahu dia akan kaitkan pada bulan lepas saya beritahu bahawa setiap organ dalam badan kita dia tidak work in silo maknanya dia tak be be bekerja secara bersendirian dia akan berkait antara satu sistem badan organ kepada organ yang lain setiap organ membantu antara satu sama lain so jadinya tadi kita sudah tekankan ya daripada buah pinggang sebelum tu dia hati selepas dia detox dia uh, dia menguraikan toksin-toksin uh, dia akan pergi juga kepada buah pinggang untuk menapis toksin tersebut supaya darah yang bersih itu dapat balik kepada paru-paru daripada paru-paru pula dia akan pergi ke jantung so paru-paru akan pam oksigen membersihkan dalam bentuk daripada karbohidrat kepada uh, karbohidrat pula dari carbon dioxide ya kemudian kepada uh, oksigen dan daripada oksigen itu akan dipam darah yang beroksigen itu akan pam kepada jantung. So jadi daripada sinilah banyak kaitannya dan kita lihat juga sistem hormon di mana kalau kita dapati bahawa di buah pinggang juga adalah dia dah, dia akan meng, orang kata tu mengimbangi mengawal bahan kimia dalam badan kita antaranya adalah daripada hormon-hormon yang ada di dalam badan kita. Tadi kaitan dengan sistem tulang pun saya sudah beritahu untuk penghasilan darah baru. So setiap organ apabila satu organ dia problem dia akan kait kepada problem-problem yang lain. Selalu orang selalu ada katakan oh ada masalah penyakit tiga serangkai dan sebagainya. Sekarang bukan hanya tiga serangkai, it can be empat serangkai, lima serangkai dan seterusnya. Kalau anda faham tentang organ dalam badan kita berkait antara satu sama lain. Okay. So, jadi now, bila kita nak cerita tentang, saya tidak mahu menakutkan anda. Tetapi, kita dapati bahawa buah pinggang kita lah. Ya, kalau selalu kita selalu nampak macam kidney binah Uh, satu uh, buah pinggang ni dalam keadaan kalau dia start rosak makin lama dia akan mengecut. Uh, so ini kepada tahap yang kelima lah. Cuma saya nak tekankan lah statistik yang dibuat oleh uh, Kementerian uh, Kesihatan Malaysia nanti pada 2040 uh, 204, uh, kita tahu tadi 15% daripada kita uh, di rakyat Malaysia 15% ada mempunyai masalah buah pinggang already pada tahap yang berbeza dan kita baki pada 2040 30% pesakit buah pinggang yang kronik ini bukan orang yang tua. Di sekarang sudah mula orang kata tu uh, dah lebih ramai orang uh, muda yang sudah pergi kepada yang kena buat dialisis. So jadinya makin lama makin banyak orang muda akan mempunyai masalah pesak, uh, penyakit uh, buah pinggang ini so akan berlaku pada di, uh, dianggarkan 30%. So jadi bukan hanya kita mungkin anda kita lihat kita sudah pun uh, uh, sudah berumur tapi kita juga lihat kepada anak-anak kita anak-anak ya, kita. So ini yang kita perlukan tentukan so, bagaimana bagaimana kita nak membantu untuk supaya ini tidak di dalam pengakhiran So I have to highlight to you Kita bukannya dalam keadaan Apabila buah pinggang kita pada tahap lima Pada tahap lima memang No supplements lah Boleh bantu ketika itu Sebab dah rosak Cannot be reverse Tidak boleh balik semula Jadinya dalam keadaan mana yang kita nak baik. Kalau boleh prevention is better than cure Jadinya kita prevent kita punya itu Untuk mencari melalui makanan kesihatan yang bagus yang Pemakanan yang bagus makanan dan juga makanan kesihatan yang bagus. So itu pada prevention. Dalam keadaan terapi, ini dalam keadaan di mana tahap 4 dan tahap 3. Stage stage 4 uh, dan stage, uh, stage 2 dan stage 3. So ini kita. Tapi bila stage 4 dan stage 5 ni pada saya dah memang sukar lah sukar untuk ini kita lakukan. So bagaimana yang kita ingin kongsikan kepada anda Jadinya anda sudah tahu tentang tadi permasalahan-permasalahan buah pinggang kaitan dengan kecil manis dan sebagainya. So hari ini saya kupaskan mungkin uh, secara secara anda akan nampak uh, perkongsian saya menekankan tentang life enzyme dan life enzyme advanced formula dua produk ini. Jadi bila dua produk ini kita dapati bahawa bagaimana uh, produk ini dapat membantu. So saya tekankan kembali tentang fungsi life enzyme. Okay, So 6 plus 3. Jadi Life Enzyme dan plus 3 ni adalah Life Enzyme Advance Formula. Nah, formula formula ya. Okay, Fungsi dia. Anda nampak warna biru uh, hitam dan warna hijau dekat sini ya. dia punya fungsi. Penguraian makanan biasanya okay untuk menguraikan makanan saya rasa ini secara normal. Okay, Tetapi yang penting untuk bagaimana life enzyme kita dapat membantu di dalam masalah buah pinggang adalah untuk menguraikan toksin. Nah, itu satu. Karena buah ping, uh, kerana tadi kita beritahu bahawa uh, buah pinggang ini dia punya fungsi adalah untuk menapis darah. Jadinya untuk membantu menguraikan toksin di dalam darah. Itu satu. Kedua, okay, life enzyme dan dan juga life, enz, uh, uh, life enzyme advanced formula, dia juga dapat membantu mencucikan darah. Jadi pencucian darah uh, melalui gula dan juga uh, kolesterol, you know, lemak lemak. So apa yang ada dalam darah pun juga. Ini. Dan kadang kadang saya juga ingin mahu satu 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 juga uh, keadaan di mana uh, apabila kita cakap tentang toksin ini, toksin boleh juga dalam keadaan di mana, ianya di dalam dalam keadaan jurn, orang kata dalam dalam um, keadaan diuresik maksudnya dalam dalam bentuk dalam bentuk yurisik. So dalam bentuk yurisik ini adalah satu tanda kalau anda tinggi yurisik ini menunjukkan juga buah pinggang anda sudah mula rosak. Kenapa yurisik ini perlu diuraikan ya yuri uh, apa uh, I namanya mean, ayahnya adalah daripada kata tu protein daripada uh, dinamakan uh, purin dan puri ini perlu diuraikan. Akhirnya ianya perlu dikeluarkan dari perbuangan air kecil dalam membentuk urea. Tetapi kerana penguraian tidak lengkap, jadinya ianya terkumpul menjadi urea asid dan dia selalu terkumpul di bahagian-bahagian sendi kita. Sebab itu bila orang mempunyai urea asid itu uh, tanda juga. Eh, saya tak tulis dekat situ tapi uh, ianya saya nak tekankan juga adalah di mana tanda ini menunjukkan uh, ianya uh, satu keadaan di mana buah pinggang anda Sudah mula rosak Keadaan lagi satu adalah masalah buah uh, uh, Orang kata tu Batu karang Batu karang yang terkumpul di buah pinggang So jadinya anda tahu Bahawa sepatutnya ianya diuraikan Dalam bentuk yang halus Dan kemudian ini dia akan flush away Flush out lah daripada badan kita Melalui pembuangan air kecil Sejadinya so, pembuangan air kecil Daripada pembuangan air kecil Tetapi sekiranya Uh, keadaan uh, uh, toksin ini dia boleh terkumpul gabungan toksin ini boleh juga dalam gabungan di antara lemak uh, yang ada campur dengan galian yang tidak digunakan oleh badan kemudian dicampurkan pula dengan dengan gula dianya boleh jadi sebagai batu karang. Jadi batu karang mungkin dia punya jenis-jenisnya berbeza tetapi dia boleh merosakkan buah pinggang. Dia mungkin ada di buah pinggang, dia mungkin ada di pundi kencing dan sebagainya. So again it is sebagai penguraian toksin. Jadinya penting life enzyme dalam keadaan ini kerana ianya membantu untuk menguatkan buah pinggang kita. Okey. Kemudian tentang uh, apa fungsi life enzyme seterusnya iaitu anti inflamasi. So apabila buah pinggang kita rosak ya, mula sudah itu dia memula sekali dia akan membengkak. Inflamasi lah, inflame. Okey. Jadinya jadi enzim ni fungsi dia adalah untuk anti bengkak so dia akan reducekan balik semula ya. So jadi itu satu. The antibacterial. Sekiranya buah pinggang itu rosak disebabkan oleh bakteria ataupun virus, so jadinya life enzyme pun dapat membantu dalam hal ini. So itu antaranya. So apa pula fungsi antioksida? Sebab life enzyme ada mempunyai anti antioksida. So antioksida yang tinggi dia membantu sel buah pinggang ini lebih sehat lagi kerana tidak ada radikal bebas yang akan menghentam sel buah pinggang kita. So antioksida uh, dia punya fungsi ataupun membantulah bantuan dia adalah untuk menyehatkan lagi buah pinggang kita. Okey, kemudian untuk buah pinggang yang sudah mula rosak, jadinya lak enzim ada mempunyai fungsi regenerasi sel. Jadi sel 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 di dalam buah pinggang itu dah perlu dipulihkan. Jadinya lak enzim dengan lak enzim memang sepenuhnya membantu dalam hal ini. So terakhir adalah mengawal atur. Jadi tadi mengawal atur tentang orang kata tu membantu dalam uh, mengimbangi pH ya. Fungsi-fungsi uh, buah pinggang itu dapat kita bantu untuk pulihara supaya fungsi buah pinggang itu lebih bagus. So ini adalah 2, 3, 4, 5, 6 secara direct fungsi life enzyme yang membantu buah pinggang. Okay. Kemudian untuk life enzyme advance formula ada tambahan pula iaitu kesihatan khusus dan kemudian kesihatan hati kan tadi. So jadinya di sini saya letak kesihatan usus ini tidak warna hijau, kesihatan hati tidak warna hijau. Tetapi tadi ada kaitan kalau hati ini dapat menguraikan uh, toksin jadinya buah pinggang tidak terbeban untuk menguraikan lagi. So jadinya ada kan ada kaitan sedikit antara hati dengan buah pinggang uh, tidak tetapi tidak uh, begitu terkaitnya kalau dibandingkan dengan kesihatan darah. Sebab tadi kita beritahu bahawa darah banyak apa bahan ada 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 pelbagai bahan-bahan ber, uh, yang diperlukan oleh badan yang dialirkan melalui saluran darah. Jadi ini kita perlu darah yang lebih sihat supaya buah pinggang kita juga akan lebih sihat. Dan terakhir life enzyme dan life enzyme Advanced formula, fungsi adalah memangkinkan tugas organ. Jadi tugas organ buah pinggang dan juga memangkinkan makanan kesihatan yang kita ambil bersama dengan bersama sekiranya kita ambil makanan kesihatan yang lain. Okay. So ini sedikit kaitan antara tugas life enzyme dan life enzyme advance Formula bagaimana dia membantu menguatkan memperbaiki memulihara buah pinggang tetapi perlu dalam keadaan dia bukan pada stage yang terakhir atau hampir akhir Yeah. So I hope everybody clear about that. Okay. Seterusnya, okay. Kalau kita saya ingin sedikit sebab uh, antara yang yang kita dapat daripada maklum balas uh, lepas adalah kalau boleh sharekan banyak testimoni lah. Jadi kita kita petikkan testimoni yang kita ada. Okay. Di sini seorang uh, pesakit yang di mana dia mempunyai air, ke, air kencing dia berbuih. Uh, selain daripada itu, Uh, kaitannya bersama dengan juga uh, kai, masalah lain iaitu kembung perut. Lah. So, dia mempunyai masalah uh, kencing berbuih. Jadinya, apa yang dia buat adalah mengamal dua paket life enzyme setiap pagi dan kemudian uh, setiap malam sebelum tidur. Tidur paket. Okay. So, jadi dia punya masalah dia, masalah, masalah yang... Uh, uh, kita nampak dekat sini untuk selepas seminggu air masalah air kencing yang berbuih itu hilang. Okay. So jadi itu yang antara yang itu. So anda tahu bahawa bahawa walaupun dia dalam masalah kencing berbuih tapi untuk masalah usus tadi kan, masalah dalam usus pun love enzim boleh bantu. So dia dua uh, keadaan di mana dia boleh membantu dalam dalam ini. So jadinya di sini air kencing berbuih ini dikaitkan juga masalah buah pinggang. So ini satu testimoni yang pertama. Kemudian untuk kencing kotor. Uh, so masalah uh, kencing kotor ini yang disebabkan oleh uh, yang dikatakan selepas operasi membuang batu karang ya yeah, so jadi buah, buah batu karang tadi kita beritahu kan batu karang bila dia terkumpul so ini membuatkan toksin tidak terurai so buah pinggang uh, buah, buah, buah uh, batu karang ini boleh mungkin ada dekat buah pinggang mungkin juga ada di uh, di di, di, di kencing dan sebagainya okey jadinya uh, dia diberitahu okey uh, temu janji seterusnya adalah selepas 6 bulan okey dan dia ambil uh, uh, love enzyme ni dua sachet setiap hari. So selepas dia buat selama 6 bulan dia ambil pada jumlah yang yang biasa saja iaitu satu pagi satu satu malam. Jadi pihak hospital telah mengesahkan ujian air kencing kembali normal dan keadaan sistem bertambah baik. So jadi ini satu yang bagus untuk menunjukkan bahawa kencing kotor ataupun berkaitan dengan bila kencing kotor ni selalu kita kaitkan dengan buah pinggang juga. Okey. So kemudian apa lagi uh, permasalahan yang seterusnya adalah tentang uh, dia uh, kena dialisis ya. Jadi masalah tekanan darah tinggi dan dan ini uh, daripada tekanan darah tinggi dia juga berkait dengan buah pinggang. So ada orang yang kena uh, masalah buah pinggang disebabkan oleh tekanan darah tinggi. Tadi kita sudah uh, saya sudah kupas itu. So, diberitahu sebelum mengamalkan LAF, saya selalu berasa sangat letih hampir pitam selepas dialisis. Okay. So, Alhamdulillah selepas mengamalkan LAF, saya tidak berasa letih dan tidak lagi hampir pitam apabila selesai dialisis, malah boleh terus pulang ke rumah. Selalunya bila orang selepas dialisis, kalau orang tu drive sendiri, ya, dia selalu tunggu setengah jam, satu jam untuk balik semula, adjust badan dia, untuk imbangi badan dia. Okay. Kini saya tidak mengalami masalah ketika buang air besar juga, Okay. Selera makan pun bertambah baik. Selain itu, saya tidak mengalami masalah kesihatan yang lain apabila selesai sesi dialisis. Kesihatan yang lain mungkin selalu orang akan akan akan, akan berlaku banyak juga lah. Kadang-kadang kulit gatal pun antara antara satu daripada apabila kita buat dialisis. Kenapa? Eh? Bila kita buat dialisis, kita sekarang ni buah pinggang kita tak dapat buat kejuriah tapis, jadinya kita ada mesin uh, untuk tapis. Mesin tu pun juga ada penapis dia, ada penapis. Uh, Jadi penapisnya selalu menggunakan membran. Jadinya untuk untuk tapisan bila kita katakan dekat situ, dia akan menapis semua sekali. Antibody uh, antibody kita pun kita tapis, dia tapis mineral pun ditapis. Jadinya yang ada dalam badan kita, maksudnya. Uh, darah yang masuk balik kepada kita, badan kita sudah tidak tidak orang kata tu darah yang zero value lah. Jadi ini yang perlu kita penting bagi orang itu sudah dialisis perlu ambil makanan kesihatan. iaitu utamanya pada saya sekurang-kurangnya mempunyai enzim dekat situ. Okey, apa lagi ya? Okey, ini juga masalah uh, glomerulonephritis, kegagalan fungsi buah pinggang. So jadinya kenapa? Uh, ini Seluruh badan bengkak sehingga saya dirawat di hospital. Pemeriksaan lanjut mendapati saya mengalami sindrom kegagalan fungsi buah pinggang. Akibat, so tadi kita beritahu akibat masalah buah pinggang ni pun berbeza. So ini dia disebabkan jangkitan kuman dalam darah. So ibu saya memberikan Life enzang sebanyak 5 paket sehari. Ini dos terapi. Jadi setelah 16 hari saya mengamalkan Life, uh, life enzang dan menjalani proses dialisis akhirnya saya dibenarkan pulang. So jangkitan kuman dalam rah telah berkurang, maksudnya tak perlu dialisis lagi. So jadinya ianya in terms of big buah pinggang ni banyak dia uh, ada ada sebab. So jadi tapi kalau kita jangkitan kuman selalunya adalah dalam kategori antara 18 amin uh, tadi yang saya cakaplah. Uh, campur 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 uh, in, tak begitu banyak orang tapi kebanyakan orang adalah disebabkan oleh kecemasan dan darah tinggi. Okey. Jadi di sini, uh, okay, saya kena stop sharing dekat sini dulu. So, sebab saya... Sekejap eh. Ada dengar? Tak dengar apa-apa kan? Tak ada, tak ada dengar. Tak ada dengar. Okay, sebentar. Eh. Sebentar. Saya escape. Mana dia? Okay, okay. Okay, siap, siap, siap. Okay, dekat sini eh. Okay. Saya kena stop sharing kan? jadi saya masih lagi share kan. Ah uh, sekarang saya malas tak share dekat Zoom. Oh, tak, tak share eh. Ah sudah stop. I kena let me see. Ding ding ding. Okey. Hmm, Saya nak tengok dulu. Okey. So jadinya yang ini mungkin ada di antara anda sudah ada. Jadi a anis share uh... song. Okey sudah ada this slide okay. Assalamualaikum Eh. Okay. Saya bernama Takbir Pulau Pinang Selama Tak dengar Eh, Pulau Pinang, Dengar je Okey. Boleh Okey thank you right. Saya pergi mandi dekat Titik Rawang Pulau Pinang Saya lepas balik daripada Titik Rawang tu Saya uh, terkena demam selama sebulan lebih demam on off on off demam dua hari baik sehari demam demam lagi demam lagi sampai sebulan makan apa semua muntah ah ha, depi buat check dekat hospital sebenarnya ya dia kata tak ada apa tak ada apa tak ada apa sampailah satu hari saya pingsan dan saya masuk wad kritikal ICU selama 3 bulan saya koma saya kena kencing tikus dan selama 4 tahun Saya dilisi buah pinggang Sampailah satu hari Adik saya Temukan saya dengan produk Leafs and Ice Saya start makan bulan 2 Sampailah sekarang Saya makan pagi Satu kali Dan malam satu kali Hari cuci saya tak makan Saya dilisi seminggu 3 kali dan sekarang syukur Alhamdulillah saya Hanya cuci satu minggu Sekali saja Dan darah saya sebelum saya makan ni 6.2 8.2 darah saya sangat-sangat rendah Kalau Ikut doktor kan suruh saya tambah darah Dua bulan sekali Ataupun sebulan tiga kali Lepas tu Saya tak dah perlu tambah darah Sekarang darah saya 16.1 Sangat-sangat baik Dan sebelum saya Makan ubat ni Saya dapat lagi bantuan daripada zakat Rekomen Cucuk untuk penambahan darah Tapi sekarang zakat dah berhenti Dah tak bagi lagi Apa ubat tambahan Dekat saya Sebab diorang cakap darah saya dah baik Dan cuma sekarang ni Yang tinggi dalam Badan saya adalah Uric acid saja lagi Dan lepas tu Sebelum saya makan ni Saya pergi cuci dah Saya pergi buat dari si Saya pening Saya muntah Saya terkena. Kadang kalau makan lebih sikit Minum lebih sikit Saya mesti akan penat Dan tak boleh hidup macam biasa Dan nak buat kerja apa pun tak boleh Sekarang ni Alhamdulillah Lepas cuci saya boleh pergi Mana pun boleh Daripada Penang saya nak balik kolonial pun tak ada masalah Saya bawa motor Sampai ke rumah tak ada pening Tak ada sakit Tak ada apa Adik saya kenalkan ubat ni Dekat saya, saya sangat-sangat bersyukur Dekat Allah SWT Sebelum ni ter terang saya cakap Saya dah minta, minta saya hidup lagi Saya cuma minta ya Allah Tuhan ku, Matikanlah aku Aku dah tak sanggup lagi hidup seminggu tiga kali Nek Nisi sangat-sangat sakit Saya keren sampai tangan Jadi macam ni Dan saya tak mampu Nak cakap macam mana saya nak cerita sekarang ni Betapa azabnya Okay so Jadinya sedikit perkongsian uh, tentang tentang uh, anda nampak testimoni testimoni. Pada saya testimoni terakhir yang terakhir itu amat menyentuh Uh, menyentuh uh, saya rasa sendiri sendirilah kita pun tahu bukannya senang bila seorang itu seorang dialis sudah kena dialisis kan uh, kemudian dalam masa yang sama juga uh, kita dapat juga uh, betul -betul terima kasih juga kepada uh, keluarganya yang mengenangkan uh, LAF kepada uh, customer uh, kita ini juga kepada uh, orang kata tu uh, daripada ini itu daripada perkongsian daripada stokis ataupun uh, pusat pendaran changlun. Terima kasih ya uh, kepada kepada kawan dan juga Atira juga yang membantu juga mendapatkan uh, testbon ini. So kita beritahu tadi saya, saya uh, minta uh, juga pandangan uh, uh, itu uh, saya sambung balik sedikit. So kita tahu bahawa antara bila kita nampak tentang uh, buah pinggang bila anda tidak tahu apa produk lain nak recommend sekiranya ianya lebih kepada masalah yang bukan kencing manis ataupun darah tinggi you know yang yang tak ada berkaitan ni kalau itu un, kalau nak hitkan hanya kepada en, enzim saja pun okey yang per enzim okey so jadi now kita lihat ada tak produk lain selain daripada love enzim yang kita boleh rekomendkan membantu sebab apa bila kita tahu bahawa fungsi enzim adalah membantu organ untuk memelihara organ tersebut tetapi dalam masa yang sama enzim juga membantu fungsi makanan kesihatan itu menjadi dia punya fungsi lebih bagus. Ah so itu dia punya itu. So jadi kita lihat dekat sini kenapa saya nak rekomendkan a few produk berkaitan iyanya juga bergantung kepada orang kata tu permasalahan customer kita ataupun klien kita. Okey, pertama uh, Newgenic. Okey, Newgenic ni sebab Newgenic kita adalah fiber tadi, serat kan. Ya? Kita tahu bahawa untuk menambahkan untuk menambahkan uh, makanan yang seimbang, kita perlu serat yang banyak. Dan serat ini fungsinya adalah uh, dalam Newgenic ini dia ada empat jenis serat dan dia punya fungsi adalah menyerap gula toksin untuk mencuci usus dan mencuci uh, untuk juga mencuci darah. Itu sebabnya. So kaitan bagaimana dia membantu di dalam buah pinggang dan juga membantu untuk di dalam kencing manis. Dia mencuci, Dia menyerap gula, menyerap toksin. Kedua, fiber neogenik ini dia berfungsi adalah sumber tumbuh-tumbuhan. Ya. Ada empat jenis, orang kata tu daripada bijirin, daripada biji-bijian, daripada bahan daripada sayur-sayuran, ada 47 jenis bahan ataupun tumbuh-tumbuhan yang kita kita ada kan itu sebab dia mengandungi vitamin dan mineral dan min, vitamin dan mineral ini diperlukan di dalam organ uh, bahagian kita ya yeah. itu itu kenapa ni organik itu ada fungsi okay kemudian kita akan juga rekomendasikan royal jelly okay royal jelly kenapa royal jelly adalah susu lebah eh yeah, susu lebah pertama sekali dia ada mengandungi bahan yang mimik insulin seperti macam hormon insulin yang membantulah dalam dalam orang kata tu dalam uh, membantu dalam uh, uh, untuk untuk memberikan sensitif kepada glukos yang dalam darah itu satu kedua Roy jelly mempunyai sumber nutrien lengkap termasuklah asid amino vitamin mineral so sumber penghasilan darah sel darah merah juga membantu jadinya kalau orang kurang darah pun selalunya kita akan bagi di royal jelly. So jadi that's why antara uh, kenapa kita royal jelly uh, bagi orang uh, yang masalah buah pinggang yang berkaitan dengan dia menyebabkan pucat dan sebagainya. So kerana dia nutrisi yang tinggi so royal jelly dan satu lagi is sebabnya ia mengandungi bahan yang mimik seperti insulin. Okey. Jadinya selain daripada itu okay, kita lihat pada saranan pengambilan. Kalau orang tu ambil live enzyme kita selalu rekomendkan dalam dos terapi. Contohnya 4 paket live enzyme. Tadi testimoni testimoni mempunyai jumlah produk yang dia uh, produk life enzyme dia makan itu berbeza dos dia kan terpulang kepada anda so ini sebagai saranan okey kalau LAF anda ambil 3 stick minggu pertama dan seterusnya 2 stick minggu kedua dan seterusnya okey neogenic kalau dia berkaitan dengan masalah kencing manis pada saya neogenic fungsi untuk menyerap kekotoran itu penting jadinya fiber saya akan recommend kan tiga atau empat stick. Kita masukkan before breakfast, before lunch, before dinner. Jadi tiga, kalau anda nak ambil empat dan nak ambil before sleep pun boleh. Okay. Roy Jelly, dia tidak, selalunya kita rekomenkan satu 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 sesi. Tapi yang bagi orang yang mempunyai masalah already yang berkaitan dengan buah pinggan, kita perlu double, makna terapi. Lah. Boleh ambil dua sesi. Nak ambil lebih pun tak ada masalah. Tidak ada masalah tentang kalau kita katakan tentang dos. Okay. So itu saranan So apa lagi produk tambahan uh, bila orang itu mempunyai masalah buah pinggang? Okay. Satu kalsium, okay satu kalsium. Kerana tadi saya beritahu bahawa kalsium penting dalam penghasilan uh, tulang yang bagus dalam susun tulang untuk penghasilan uh, uh, darah merah, sel darah merah. So jadinya kalsium penting bagi orang yang mempunyai masalah buah pinggang, terutama orang yang sudah dialisis. Okay, kemudian Uh, ada orang kata oh bila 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 orang tu dah ada masalah buah pinggang yang kena dialisis tak boleh minum air yang bermineral. Nah. Kalau dia perlu ambil kalsium pada saya air yang bermineral memang bagus untuk mereka. Jadi hot spring proof jadinya itu satu andaian yang tidak betul bila orang tu kata oh kalau orang yang dialisis kena minum air RO reverse osmosis itu tidak eh kerana perlu mineral kenapa mineral sudah ditarik keluar apabila kita cuci darah di ketika dialisis. So, untuk tambahan produk tambahan yang lain adalah Rojinko contohnya apabila saraf-saraf satu adalah kebas-kebas tadi bila rakan kita dalam demo itu ada kata bahawa tangan dia rasa sakit kebas kan jadinya bagi orang seperti ini ambil Roy Jinku itu satu kedua Roy Jinku pun ada fungsi untuk mencaik, melancarkan peredaran darah mencairkan darah so jadinya jadi darah yang kalau kalau pekat itu jadi untuk cuci darah jadinya tak bagus jadinya selalunya kita akan untuk jingku akan bantu dalam hal itu so apa produk lain DMG sebab apa bagi orang yang tadi kita beritahu dia penat, lelah, dia lesu dan sebagainya jadinya di DMG, Kenapa? Untuk energi dan juga bagi untuk meningkatkan imunisasi. Ini produk yang boleh membantulah. So mungkin anda ada produk lain yang anda rasa lebih sesuai, boleh anda tuliskan di dalam chat box kemudian kita boleh kupas bersama. So langkah-langkah lain yang boleh membantu Pastinya untuk kita stay aktiflah senaman. Okay, kemudian diet seimbang. So ketiga puasa. Puasa memang bagus ya untuk kita detox. Keempat kawal berat badan. Kerana obesity tadi dia akan meningkatkan risiko. Kelima kurangkan gula, manisan, sirap. Keenam kurangkan makanan berkarbo tinggi, karbohidrat yang tinggi. Yang tu banyak nasi nasi sepinggan besar ha. Kemudian berhenti merungkuk dan kelapan tidak mengambil ubat sewenang-wenangnya. So tetapi sekiranya anda sudah ada ambil ubat-ubatan eh, yang yang direkomenden oleh doktor. Contohnya katakan uh, kecil manis dan darah tinggi ya kolesterol dan sebagainya. Wajib anda ambil life enzyme ataupun life enzyme advanced formula kerana ubat-ubat uh, ini perlu diuraikan 100%. Jadinya life enzyme dan life enzyme advanced formula membantu dalam proses penguraian yang lengkap. So jadi ini tidak ada memiliki kesan side effect bagi orang yang ubat-ubatan ini tidak memberikan kesan side effect kepada buah pinggang anda. So ini antara lapan langkah-langkah lain yang boleh membantu dan oleh itu maka saya berhenti di sini Dr. Zaidi. Jadi uh, untuk itu mungkin kita stop dahulu untuk kita Uh, uh, pergi kepada uh, so, uh, okay. so, yes uh, Terima kasih Dr. Zaidi Baik, terima kasih Kita ucapkan kepada Encik Mazah Tentang penanganan beliau uh, Berkenaan dengan enzim uh, manis dan juga risiko buah pinggang ha, Jadi, uh, kita dah tahu banyak Berkenaan dengan uh, manis Dan juga uh, kesihatan buah pinggang Jadi, sekarang kita nak ke chat box Kita nak lihat apakah ada persoalan uh, Encik Mazah Aa, ada persoalan, ada beberapa persoalan yang diperlukan oleh CBO kita pada malam hari ini. Yang pertama mungkin aa, saya boleh petik dari OPPO A74, okey? adakah betul jika seorang ada rasa kebas jari dan tapak tangan terutama pada waktu pagi itu adalah satu dari simptom kencing manis? Okey, uh, yes, uh, satu adalah mungkin disebabkan oleh uh, salah satu adalah kencing manis. Kedua, sekiranya juga uh, Kaitan di mana uh, Selain daripada kencing minis uh, Juga mungkin darah tinggi So di this antara Penyakit-penyakit uh, yang berkaitan dengan saluran darah uh, Anda tahu darah tinggi kan uh, Jadinya uh, gula darah Gula darah tinggi So ianya berkaitan dengan saluran darah Jadinya kebas tangan, kebas kaki Kerana ianya organ yang paling jauh Daripada jantung kita Kalau eh. kita jauh Kalau kita lihat daripada organ-organ yang lain So jadi ini menunjukkan pengaliran darah tidak lancar di kawasan tersebut. So kenapa pengaliran darah tidak lancar? Sebab ada gul, uh, apa ni, orang kata panggil toksin lah. Toksin yang tinggi. Ya, yeah, kerana ia, ia membuatkan darah tidak lancar. Toksin tu mungkin apa? Mungkin gula yang tinggi, mungkin uh, lemak yang tinggi, mungkin kolesterol yang tinggi yang di dalam saluran darah tersebut. So jawapannya kemungkinan. Yes. Betul, -betul Jumazah. Okey mungkin uh, yang kedua kaki selalu kejang adakah ada kaitan dengan buah pinggang. Uh, daripada puan Ruslina Osman. Okey, terima kasih. Uh, jadi ini Dr Zaidi pun you kena bantu saya uh, boleh dalam, dalam ini. Okey. Uh, untuk selalunya tentang kejang, uh, kejang otot ni selalu kita akan kaitkan dengan minerallah. Ah uh, mineral dalam badan kita. So sekiranya kurang mineral di dalam badan kita, so uh, orang itu mempunyai uh, akan berlaku kemungkinan besar adalah Uh, total garam ah uh, jadinya uh, dia akan menyebabkan masalah kejang. So adakah buah pinggang masalah buah, masalah berpinggang itu boleh menyebabkan uh, uh I mean uh, simptom buah pinggang rosak itu dia kejang. Ini saya kena tanya Dr. Zaidi juga lah. Pada saya oh. kalau orang tu dialisis dia mungkin boleh sebab apa kalau dialisis uh, dia punya um, mineral memang terbuang kan uh, memang terbuang. Mm -hmm. Tapi kalau kejang ni selalu disebabkan oleh uh, garam yang kurang di dalam darah. So mungkin Dr Zadi mungkin ada kupasan. Okay, uh, mungkin uh, kaki yang selalu kejang ni uh, dia mungkin adalah uh, kalau kita panggil dia lebih kepada uh, mineral yang macam macam kita kan mineral yang kurang dan apabila uh, seorang yang telah uh, ada uh, penyakit berkenaan dengan buah pinggang, memang itu adalah simptomnya. Tapi untuk orang yang normal, dia selalu kejang ni, baik kita re replenish lah. Maksudnya menggantikan cairan dalam badan kita dengan banyakkan minum air dan juga mengambil mineral untuk mengelakkan kaki selalu kejang ni. Okay, dan juga okay. anda semua. Aha. Kalau macam dalam produk kita, kalau macam tentang mineral lah, saya uh, selalu orang tidak perasan tentang marine calcium plus kita sebab marine calcium bukan hanya kalsium, dia ada 74 jenis mineral yang lain yang anda dapat uh, di dalam uh, marine calcium plus tersebut so oh. uh, itu antara juga yeah. so uh, oh, alright, uh, ada lagi doktor Zaidi? ada lagi soalan, mungkin uh, ada satu soalan daripada uh, Puan Khairun uh, kenapa berlaku darah putih, produk apa yang harus diambil, mungkin uh, Puan Khairun boleh terangkan uh, Memang darah putih memang ada dalam uh, sistem badan kita. Mungkin apa uh, simptom ataupun uh, keadaan kesihatan uh, yang berlaku terhadap darah putih mungkin boleh chat, uh, ni, type di chat box nanti kami akan kembali lagi kepada persoalan uh, Puan Khairun. So uh, kemudian ada lagi uh, persoalan berkenaan dengan uh, pengam, cara pengambilan daripada raw Ada dua persoalan ini. Yang pertama daripada uh, S.H. Norul. Okey, bila masa yang sesuai untuk mengambil Royal Jelly adakah selepas mengambil lift dan juga daripada Puan Angel Royal Jelly recommended amal sebelum adakah Royal Jelly recommended amal sebelum tidur? Okey. Alright ah. Uh. satu soalan yang bagus uh, pertama sekali dia tadi soalan yang uh, yang pertama tadi Ah uh, adakah ah. Uh, selepas mengambil lift aa, ataupun boleh ambil bersama lift ke? Okay. Ha. Kalau saya lah, kita makanan kesihatan. Kalau makanan kesihatan lah, jadi pada saya, at the end dia akan masuk kat perut. Selalu orang akan kata, okay, makan ni, makan tu. Uh, jadi selalunya kita akan tengok uh, apa yang ditulis dekat dalam lab label. Selalu ambil sebelum makan ke selepas makan. Katakanlah dia ambil sebelum makan, selalu kebanyakan. Macam Royal Jelly dia dalam bentuk wholesome. Maksudnya dalam keadaan di mana ianya diambil daripada royal jelly itu sendiri mana susu, lebah so bagi dalam keadaan uh, makanan uh, suplemen yang dalam bentuk wholesome ini selalu kita recommend sebelum okey jadi adakah dia boleh ambil bersama dengan life enzyme saya punya cadangan senangkan senangkan kita sebab dia suplemen dia bukannya ubat So jadinya dia boleh ambil bersama life enzyme bersama dengan kalau nak masuk new sekali uh, dalam waktu yang mas, uh, waktu yang sama memang boleh. jangan jangan kita rasa macam terlalu burden untuk ambil yang ini. Sekarang ni ianya adalah makanan kesadaran Itu satu. So untuk uh, untuk uh, sama ada dia makan sebelum tidur boleh tak dia makan sebelum tidur. Okey. Dia depend on seorang perseorangan ah. Eh. Uh, kalau saya saya akan um, kalau saya ambil dua paket, saya akan ambil before breakfast and before sleep. Okay. Kenapa? Kenapa? Depend juga dengan orang tu kalau dia sebenarnya dia ada vitamin B kompleks. B kompleks ni dibantu untuk kita uh, relaxkan muscle kita, relaxkan kita punya nerve. So bagus ambil sebelum sebelum tidur. Sebelum tidur tau. Jadi ni Roy jadi bila ambil sebelum tidur. Tetapi kalau ambil I, you ambil sebelum tidur, tapi you mata you celik sebab different orang different reaction eh. Kerana kerana Royal Jelly pun mempunyai nutrisi yang lengkap. So kalau ini berlaku then you I recommend you ambil sebelum pagi. Ha, so depend on orang tu punya reaction, body body reaction lah. Sebab setiap orang mempunyai berbeza. Eh. Sebab satu dia nutrisi yang lengkap, so nutrisi yang lengkap dia akan dia akan buat you mood uh, more more energetic. Ah. Yes. Tapi dia pun dalam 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 profil dia pun ada bi kompleks, so bi kompleks direlaxkan uh, nerve dan dan muscle. Jadinya uh, that part memang bagus untuk kalau orang tu ambil uh, sebelum tidur. So depend lah, eh? Bagaimana you punya body react. Uh, kalau saya saya ambil before breakfast and before be, be, before sleep. Uh, so tak ada masalah dekat situ. Okay, baik baik baik. Ah uh, yang pentingnya adalah sama ada ah uh, uh, ketika perut kosong ataupun selepas makan uh, macam Cik Mazah katakan tadi. Jadi kalau perut jeli memang kita ambil uh, sebelum makan dan juga baik untuk diambil sebelum tidur juga. Okey baik. Ah, uh, di sini ada sedikit perkongsian uh, daripada puan Fatimah Salim ah okay. saya ada pengalaman masalah buah pinggang makan enzim 9 hari saja dari part aa, hari bulan 1 sehingga 15 hari bulan 1 okay. kerana pada tarikh 15 hari bulan 1 tu perlu ditebuk aa, buah pinggangnya untuk dicuci alhamdulillah atas yakin dengan produk dengan izin Allah hingga kini tak jadi ditebuk sampai sekarang aa, jadi sampai sekarang aa, orang yang aa, puan Fatimah saran ke sarankan uh, left enzyme ini tidak uh, terus tidak pernah uh, lepaskan untuk amalkan uh, selepas makan walaupun sehari lift saya sarankan satu stick tiga kali sehari maksudnya uh, kadar pengamalannya tinggi masih lagi beliau amalkan sehingga kini untuk memelihara kesihatan buah pinggang beliau uh, memang sebelumnya memang disarankan uh, untuk uh, ditebuk buah pinggangnya tapi uh, mungkin uh, Alhamdulillah dengan atas yakin dengan produk Uh, Leave ni dan juga uh, izin Allah uh, maka tidak terjadi uh, apa ni uh, proses ataupun uh, apa ni tindakan untuk menebuk buah pinggang tersebut dan beliau masih lagi mengamalkannya sehingga sekarang satu stick tiga kali sehari. Jadi terima kasih kepada Puan Fatimah atas perkongsiannya. Kemudian uh, seterusnya daripada Dewi Izan, apakah produk untuk sakit rasa berat di bahu belakang leher cik azzah ha, mungkin uh, saya boleh katakan sikit simptomnya ni berkaitan dengan uh, tekanan darah tinggi biasanya ha ha yang ini jadi mungkin cik azzah boleh kongsikan uh, produk yang sesuai ni cik azzah yeah. ya so ha. uh, i think bila kita lihatlah uh, tentang uh, bila kita katakan tentang uh, neck bahagian hmm, bahu orang kata tu shoulder become stiff hmm, selalu uh, ni tadi memang betul doktor tadi beritahu bahawa ianya antara uh, simptom tekanan darah tinggi kalau uh, masalah uh, ini maknanya disebabkan pengaliran darah tidak lancar pengaliran tidak lancar so it can be because of tekanan darah tinggi so kalau tekanan darah tinggi atau uh, disebabkan oleh tekanan darah kita nak melancarkan darah satu kita yang senang kita memang ambil sama ada life enzyme dengan lfs sebab dia dapat menguraikan apa-apa dekat saluran darah tersebut. So life enzyme ataupun life enzyme advanced formula. Itu satu. Kalau nak tambahkan, kita boleh ambil sama ada omega 3 ataupun roya jinko. Okay. Itu, itu satu satu keadaan. Sekiranya ianya disebabkan oleh uh, uh, tekanan darah lah. Ha, ataupun disebabkan oleh lemak dalam darah. Tetapi this problem juga Dr. Zaidi boleh disebabkan oleh kencing manis juga. So kalau kencing manis then tiga produk lain saya akan recommend Life Enzyme dan Leaf tu anda boleh pilih kemudian Neogenic dan Royal Jelly. Ha, Neogenic ha. dan Royal Jelly ha, sebab dia kena buang tu to detox, lebih kepada detox. Ah ha, ha. yang ini adalah untuk, untuk darah untuk mencairkan darah. So dia dia punya itu. Tetapi apa apa pun lah, jangan takutlah. sebab apa you recommend, you ambil life enzyme ataupun life enzyme advanced formula dulu, dan you boleh tambah apa apa dan dia memang ada akan kesan. Ha, itu saya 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 itu sebab apa? Tadi kita nampak fungsi life enzyme tu ada enam fungsi yang orang kata menyeluruh dalam badan kita dalam dalam kesan kat situ. So ha, itu saya punya perkongsian Dr. Zaidi. Okey baik, baik baik. jadi dah jelas kalau ada pemasaen berkaitan dengan tekanan darah tinggi boleh amalkan produk-produk yang eh uh, cermazam makan enzim boleh tambahkan dengan omega dan juga yang organik okey kalau ada pemasaen dengan uh, berkaitan dengan simptom daripada mungkin ada kecil manis uh, diabetes boleh am amalkan juga uh, produk uh, organik uh, enzim organik dan juga royal jelly okey baik seterusnya uh, mungkin puan Kaidun tadi dah uh, set balik kembali kepada kita Uh, maksudnya bagaimana ni puan cairun okay? kenapa ada yang teruk ke, uh, kena tindak balas sampai takut nak ambil mungkin uh, daripada a uh, mungkin uh, tak jelas lagi uh, yang apa persoalan yang puan cairun ingin nyatakan nanti mungkin boleh type kembali di ruangan chat box okey okey mungkinlah uh, <laughs> mungkin juga kalau uh, kita boleh juga ke pasal kadang-kadang orang ambil life enzyme mungkin yang ini saya cuma nak dapatkan uh, kalau uh, nanti puan karun uh, mami tanya mami boleh beritahu lah sama ada okey ke tak okey ni kadang-kadang orang ambil uh, Life enzyme and life enzyme memang formula dia ada orang kata tu healing crisis ataupun proses pemulihan so adakah uh, sampai takut nak ambil adakah ini dia punya itu jawapan dia adalah uh, ini ini telah kami kongsikan di dalam enzim terapi. Dia ada empat empat orang kata tu kategori of people bila makan uh, produk uh, life enzyme atau life enzyme advanced formula ni dia ada kesan-kesan yang berbeza maknanya tindak balas yang berbeza. So selalunya kalau nampak lebih teruk maknanya kesan dia lagi orang tu lagi sakit dan sebagainya ini maksudnya darah dia tidak bagus So ini to clear the darah first. Maknanya to make sure the darah akan lebih lancar, kualiti darah akan lebih tinggi. Untuk pastikan bahawa penyakit itu tidak uh, maknanya tindak balas itu akan hilang dengan cepat. Tindak balas ini uh, selalunya apabila ambil life enzyme dengan life enzyme advanced formula, tidak semua orang mempunyai tindak balas yang sama. Bergantung kepada permasalahan yang ada itu. Kedua, tak semua orang ada mempunyai tindak tindak balas juga itu bergantung juga dengan kesihatan badan kita dan tindak balas ini tidak akan lama usually akan dalam masa you know antara 3 3 hari hingga kepada paling-paling uh, kita nampak 2 uh, minggu depending on jumlah yang kita ambil you know nak, nak cepat tindak balas tu habis kita increasekan the dose okey uh, itu kalau mungkin uh, uh, puan Khairun punya uh, jawapan uh, soalannya adalah tentang tindak balas bila makan enzim lah. okey So okay. jadinya uh, kalau mungkin uh, nanti uh, puan Karin boleh boleh uh, uh, type lagi. okey, ada lagi uh, Dr. Zahid? Ada uh, perkongsian juga uh, daripada puan Suriati. Selalunya saya amalkan Royal Jelly pada sebelah malam sebelum tidur sebab bangun pagi uh, badan rasa ringan dan juga kulit rasa lembab. Uh, terima kasih puan Suriati atas perkongsian ya. Uh, dan di sini ada satu persoalan daripada Melissa Ramli. Okey. Uh, Assalamualaikum saya Lisa dari Choes Dungun. Ibu saya ada mengalami masalah air dalam badan berlebihan dan jika ambil produk sian kena minum air yang banyak. Jadi adakah uh, ibu saya boleh mengambil produk sian i sebab kadar air dalam badan dia kena sukat. Uh, hanya boleh minum 500 ml saja sehari termasuk dengan air dalam makanan. Okey, uh, ini kalau selalunya mungkin uh, Lisa saya selalunya kalau orang yang sudah kontrol maknanya dia dia dalam keadaan sudah dialisis kemungkinan besar hmm, sudah ada kemungkinan besar. kemungkinan besar. So jadinya kalau ini berlaku kita akan pilih produk-produk yang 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 lebih sesuai lah bila orang tu sudah dialisis. Pertama for life enzyme, you boleh life enzyme ataupun life enzyme memang formula, you tak perlu ambil air yang banyak. Contohnya, contohnya bagi orang yang sudah air kena dalam 500 ml, you cuma ambil okay. Kalau saya lah, saya kalau ambil LF tu saya akan campur air saya akan masuk ke dalam mulut terus. Kemudian saya akan bilas dengan air. Bagi orang yang mempunyai masalah kena kontrol air dia 500 ml, you ambil dalam lebih kurang dalam 50 ml sebagai air bilasan. Itu cara bagaimana kita nak make sure kita boleh ambil makanan kesihatan tetapi dalam masa yang sama kita juga dapat kontrol. Okay, produk lain apa selain daripada itu? Contohnya tadi saya bagi orang yang sudah dialisis dia punya kalsium memang memang perlu. So katakan apa produk lain selepas selepas ini you boleh sama ada you nak ambil Roy Jelly. Roy Jelly tak perlu ambil air yang banyak pun. You boleh ambil Life Enzyme uh, apa dan juga Roy Jelly masuk dan kemudian minum air sikit, lepas tu ambil Roy Jelly minum air sikit. Pun okey. Okey. Apa lagi? DMG, DMG spray. You tak perlu minum air banyak. So jadi antara produk yang saya akan rekomendkan will be jadi dah LF, ataupun LAF enzyme. Kalau nak tambah tadi, mungkin nanti bila itu mungkin nanti kekurangan darah tu ada, jadinya boleh ambil royal jelly ataupun nak tambah MC Merin uh, marine calcium plus. So DMG tadi. So ini antara produk yang saya rekomenkan bagi sesuai untuk orang yang mempunyai mas, orang yang sudah mempunyai kerosakan bawah pinggang yang dalam stage yang kena dialisis. So jadi saya tak saya tak akan rekomendkan uh, orang kata tu uh, organic lah. Sebab neogenic uh, untuk flush, dia perlu air yang banyak. Jadinya, ini antara uh, uh, tiga atau empat produk yang saya tekankan tadi, tak perlu air yang banyak. Okey, baik. Terima kasih Encik Mazhar atas penjelasannya. Uh, kemudian seterusnya, uh, perkongsian daripada Puan Khairun juga, ada uh, perkongsian dengan kita. Terima kasih Puan Khairul. Uh, saya memang pesakit kecemasan sampai 15 tahun tidak pantang. Tapi dengan maintain mengamalkan enzim Uh, cek gula saya uh, cek kadar gula saya hanya ah uh, 6 uh, dia punya uh, kadar gula dalam darah. Jadi testimoni daripada Puan Khairun daripada timur dan terima kasih kepada Puan Khairun atas persoalan beliau. Okey kemudian uh, ada chatback daripada uh, Puan Dewi Izan okey ah uh, berkenaan dengan yang sakit bahu tadi tu tu cuma mazah. Uh, ah doktor saya cek darah uh, sangat rendah uh, tekanan darah rendah sebenarnya tapi sekarang sedang mengamalkan uh, LAF, collagen dan juga royal jelly uh, Pada saya mungkin a uh, Kenapa ianya boleh berlaku kerana orang yang ada tekanan uh, darah yang rendah ni uh, uh, gu, apa ni kalau kita boleh panggil darah ni memang pekat uh, memang pekat dan juga uh, kadar uh, kada, uh, hemoglobin tu rendah Ah kadar apa ni sel darah merah tu rendah. Jadi bagus untuk amalkan lift dan juga rogel ini. Uh, kalau tambahan kolagen ni untuk aa, manfaat lainnya untuk membantu penyerapan aa, daripada uh, perlu juga aa, untuk aa, melancarkan aliran darah ni. Jadi memang bagus. Dan saya sarankan juga untuk puan Dewi Izan ni untuk banyakkan minum air supaya pengaliran darah tu lebih lancar aa, dan juga terus amalkan lift dan juga rogelin lah dua produk utama untuk kita uh, tambahkan uh, jumlah uh, darah merah dalam uh, badan kita. Uh, mungkin Encik Mazah, ada nak tambah? Okey, uh, saya okey okay. bagus tu doktor doktor. Alright. alright. Okey, uh, kemudian seterusnya uh, dari, ada persoalan daripada Helistand, okey. Banyak persoalan kita daripada malam hari ni Cik Okey, masalah thyroid selain daripada lift, ada ap, apakah ada produk tambahan? Okey kalau untuk tambahan, saya kata thyroid memang selalu kita akan fokus kepada enzyme life enzyme lah ataupun life enzyme memang family sebab dia ada kaitan some is hyperthyroid kan hypothyroid so dia ada dua dua jenis kan mungkin terlalu terlalu aktif ataupun terlalu not aktif jadinya kita tak tahu keadaan mana pada hyper and hypo so uh, from this uh, saya rasa lebih fokus kepada uh, life enzyme dahulu sebab uh, life enzyme dia fungsi kepada life enzyme ataupun life enzyme uh, advanced formula untuk orang kata tu regulate kan yeah? uh, so fokus di situ dululah uh, that will be much more better sebab ada saya juga dapat memang ada testimoni yang recommend uh, yang akan yang letak uh, yang ambil roy jelly juga ataupun DMG so this ada two produk yang kalau nak tambah lah tapi for me kalau you focus life enzyme ataupun life enzyme advanced formula pada dose terapi maknanya bukan dose yang dalam label lah double kan so then is baru-baru dia jalan okey baik ah saya harap persoalan daripada puan Alison terjawab okey kemudian seterusnya daripada puan Ruslina Osman produk apakah yang sesuai kepada orang yang kena strok dan kaki dan juga tangan jadi lembik akibat daripada accident. Okay, this one is stroke ke ataupun dia accident lah. So, yeah. jadinya kena, yeah. kena, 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 kena. lebih jelas sikit penjelasan daripada Puan Rosina. Yeah. Uh, nanti boleh chat back kepada kita nanti dekat, dekat, dekat dalam ruangan chat. Okay, kemudian daripada PS. okey, kalau dia hey, tidak berhenti sekarang, dia makan uh, estesi dan juga royal jelly. Apakah produk yang lain yang perlu ditambah? Okay. Uh, di luar sedikit daripada topik kita ni. Okay. Oh, sekarang ni banyak juga soalan-soalan. Mungkin kita ada satu topik satu ni untuk bercerita. Uh, anda bertanya, kami menjawab. Mungkin satu topik satu-satu eh, kita buat zoom zoom uh, secara itulah lagi senang juga. Uh, jadi mungkin is this can be the last Dr. Zaidi? I think dah 10.39 ni. So, uh, jadinya, okay. jadinya okey, bagi yang lain mungkin apa yang kita buat adalah untuk anda uh, kita akan uh, kita akan balik semula uh, kita akan uh, extract soalan-soalan anda kita akan buat jawapan dan kita akan hantar melalui satu uh, orang kata tu uh, FAQ lah. Uh, jadinya kalau tak jawab kat sini kita itu. Jadi okey, kalau heat tidak berhenti sekarang dia makan ecstasy dan royal jelly, I still feel that you know yang penting uh, untuk kita kena tahu kenapa heat itu tidak berhenti. So jadinya kadang-kadang ada mempunyai masalah contohnya pra um, uh, orang kata pra apa menopause itu antara juga yang kemungkinan berlaku uh, so uh, selalunya hormon yang terganggu pun juga boleh uh, or, uh, macam kadang-kadang bila uh, maknanya belum lagi masuk adolescent lah. maksudnya teenager lah uh, belum okay. orang kata tu uh, jadi baru awal so jadinya hormon belum lagi dapat regulate dengan betul-betul So if it is begini, memang selalunya memang kita produk yang fokus kepada hormon will be royal jelly. Even for pra pra menopause pun is because hormon uh, tidak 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 stabil. Okay? Jadinya memang kita put royal jelly. Tetapi I would recommend saya akan recommendkan, jangan ambil royal jelly saja. Uh, you ambil life enzyme ataupun life enzyme life enzyme advanced formula. Why tadi fungsi dia dia men menyelaraskan You know uh, pemuliharaan dalaman seluruh badan uh, dalam badan kita. So mungkin di dalam kita punya uh, dalam kita punya endokrin uh, sistem endokrin ataupun uh, dalam dalam sistem hormon kita ataupun sistem peranakan kita juga. So jawapan dia uh, ambil bersama uh, royal jelly uh, ditambahkan dengan live enzyme ataupun live enzyme advance formula. Okey baik terima kasih Cik Mazlah. Ah ini ada perkusan sedikit yang terakhir daripada puan Fatimah. Okey dia kata jangan takut ah semakin sakit teruskan saja. Ah saya punya customer berbagai tindak balas yang ada aa, tak mampu tapi saya galakkan jangan berhenti kerana itu adalah tanda-tanda proses Uh, pemulihan dalaman badan untuk apabila mengamalkan uh, live enzyme ataupun live enzyme at one. Terima kasih puan Fatimah atas kata-kata semangat ya, kepada kita semua. Okey jadi uh, nanti uh, macam cik masa katakan. because this one is uh, melisa melisa. Oh uh, melisa. Saya tahu tadi ha -ha. belum dialisis oh, tapi okay. uh, air dalam badan sebab jantung dia lemah. So tak dapat nak pam air keluar daripada badan. Okay, interesting. So if you uh, actually kalau kalau uh, produk tentang jantung, okay. so uh, kita kena look through because jantung uh, kaitan uh, dia tadi air, uh, you know, because it, jadi air akan terkumpul ke dalam paru-paru. So jadi paru-paru uh, you know nak nak tarik nak tarik kepada jantung. Jadi jantung akan menjadi lemah. So kalau begini uh, jadinya kalau okey doktor Zaidy you, you help me juga eh Ayuh. kalau saya saya recommendkan uh, love enzyme ataupun love enzyme advanced formula uh, kemudian bersama dengan omega 3 because jadinya for omega 3 pun you tak perlu ambil air yang banyak uh, jadinya uh, so ini cadangan saya dua mungkin katakanlah love omega 3 ambil dua dua a uh, untuk katakanlah kalau you ambil Life enzyme uh, Life love enzyme ambil satu belah pagi, satu sebelum tidur. Sama juga dengan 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 omega 3, satu sebelah pagi, satu sebelum tidur. itu cadangan saya. Mungkin Dr. Zaidi mau tambah? Mm -hmm. Baik, Cik Mazak. Berkaitan dengan jantung lemah ni, sehingga air terkumpul dalam badan, perlu kita kuatkan uh, apa ni, condition fizikal seseorang itu dengan betul Cik Mazak kongsikan kepada kita dua produk yang boleh kita fokus Jangan terlalu banyak produk yang lain supaya kita dapat fokus kepada permasalahan tersebut uh, yang um, di mana apabila produk-produk lain kita tambah nanti banyak lagi pula uh, pengambilan air yang perlu kita perlukanlah uh, jadi fokus kepada dua produk ini uh, Life Enzyme ataupun LEAF uh, dan juga omega 3 untuk permasalahan ini. Uh, okay, saya harap uh, Puan Melissa dapat uh, uh, memahami ataupun uh, dapat uh, penjelasan daripada kami ini. Alright. Okey, baik. Saya lihat di sini, ah, okey, tak ada lagi persoalan daripada anda semua. Ah, jadi, ah, saya ucapkan jutaan terima kasih kepada anda semua yang memang aktif pada malam hari ini. Ah, okey. Kemudian itu memang terbaik kepada anda semua. Memang luar biasa. Jadi sebelum kita berakhir jam okey, dan anda semua ada sedikit lagi fokusan untuk anda semua. Kalau kita boleh lihat di skrin, okey. Uh, untuk uh, pada malam hari ini saya ingin mohon kerjasama anda semua untuk mengisi uh, borang maklum balas uh, program enzim khas kita iaitu pada malam ini enzim kecemanis dan juga risiko buah pinggang anda boleh klik uh, form di ruangan chat dan apabila anda telah uh, mengisikan borang tersebut uh, anda boleh um, Uh, kan dan di ruangan komen okey uh, dalam pada masa yang sama saya ingin uh, mohon jasa baik anda semua uh, supaya alright sekejap, okey supaya uh, sama pada masa yang sama boleh on video kita nak ambil gambar bersama okey sambil-sambil anda uh, isi tu boleh on dulu video ha Okey, sampai itu kemudian apabila telah anda isikan borang maklum balas tersebut, boleh taikan dan di ruangan komen. Okey, saya lihat aa, ramai dah buka ni. Okey, Kejap ya. Saya Set, setting sekejap. Untuk kita ambil gambar bersama, semua dah aa, apa ni dah betul-betulkan baju sikit. Okey, rambut tu bagi smart sikit. Alright. Kita ada tiga page pada malam hari ini. Ah, panjang kelas kita. Saya ucapkan jutaan terima kasih kepada anda semua. Okey, ada tiga page. Saya pergi ke page yang pertama. Okey, semua siap sedia. Alright, satu, dua, tiga. Okey. Itu page yang pertama. Okey, kekalkan senyuman anda. Okey, kita pergi ke page yang kedua. Satu, dua, tiga. Alright. Yang kedua. Dan page yang terakhir. Alright. Satu, dua, tiga. Alright, done. Okay, terima kasih kepada anda semua. Ha, sporting pada malam hari ini. Semua dapat ramai yang on video ni. Okay. Saya ingin teruskan sedikit perkongsian saya. Tapi pada masa yang sama, teruskan isi borang maklum balas kita. Okay. Dan taikkan dan di ruangan komen. Okay. Saya nak teruskan sedikit. Okey, tadi kita terima kasih kepada anda yang dah isi uh, borang maklum balas kita. Okey, seterusnya uh, ada uh, berita baik untuk anda semua. Uh, kita ada brosur berkenaan dengan LAF Life Enzyme Advanced Formula yang anda boleh dapatkan uh, di CNI Center terdekat anda dengan hanya satu Uh, buklet ni atau uh, brochure ni berharga RM2.50 sahaja. Ha, kita lihat uh, ramai uh, kita punya uh, uh, CBO ataupun leader yang telah memanfaatkan buku ini untuk menambah uh, pemahaman dan juga boleh berkongsi dengan lebih ramai orang. Jadi boleh uh, hubungi CNI Center terdekat anda untuk mendapatkan uh, Brozier LEAF ini pada harga hanya RM2.50 sahaja. Kemudian seterusnya, untuk enzim ini, jangan lupa kita ada promosi wellness special package di mana promosi ini bukan hanya ada tempoh masa tertentu, ia berlangsung sepanjang tahun sehingga penghujung tahun ini pada bulan Disember sama ada ia dari produk LEAF ataupun Laf enzyme kita ada promosi beli 6 percuma 2 dan juga beli 3 percuma 1 untuk kedua-dua produk ini. Jadi manfaatkan promosi ini dan untuk anda ah ia lebih berbaloi boleh saya katakan itu eh. Alright untuk kita amalkan enzyme di dalam pemakanan kita setiap harinya. Okey kemudian seterusnya ah ini Peluang penajaran untuk anda semua usahawan wellness di mana ada promosi khas referral di mana ia pembelian LAF dan juga STC pada harga hanya RM200 sahaja. Jadi ini untuk promosi khas referral ini kita boleh sarankan kepada individu yang nak join CNI di mana kalau tak harga runcinya RM317.000 kalau dah join ahli ha harganya pun masih RM250 tapi untuk orang yang baru nak join anda boleh sarankan promosi khas referral ini dengan harga offer hanya RM200 saja dah jimat banyak tu ha jadi untuk mereka dan untuk anda semua kepada perujuk langsung boleh dapatkan insentif network expansion NEI 2 yang bernilai RM50 anda boleh dapatkan untuk setiap referral yang anda Uh, dapatkan melalui promosi uh, has referral ini. Okay. Alright. Dan seterusnya yang terakhir ingin saya kongsikan kepada anda semua. Uh, pada malam esok uh, kita ada EBLC product dengan topik DMG dan juga Royal Ginkgo. Okay. Pada jam 9 malam pada hari esok 19 Julai pada hari Selasa. Okey bersama kita uh, kita ada empat orang individu Aa, yang sangat luar biasa ini kita nak tahu apakah perkongsian beliau mereka okey bersama kita semua ada Double Diamond Haji Ramli Jack aa, kemudian seterusnya Emerald Agency Manager Puan Esa Oma Ruby Agency Manager Puan Zainah Kambas dan juga Agency Manager Atirah Zulkifli. Jadi sama-sama kita ramaikan, ajak lebih ramai orang untuk aa, datang ke e produk DMD dan Royal Jinko pada hari esok. Jadi aa, seterusnya, okay, aa, kita dah sampai ke hujung kelas kita pada malam hari ini. Aa, jadi saya berharap kita semua dapat manfaat atas perkongsian daripada aa, speaker kita yang luar biasa iaitu konsultan kanan pemakanan CNI itu Syed Mazlai Baik. Kami ucapkan jutaan terima kasih. Dan kepada anda semua, terima kasih juga kerana menjayakan kelas pada malam hari ini. Tanpa anda, kita tak best lah kalau tak ramai pada malam hari ini. Jadi, sehingga kita berjumpa lagi di kelas enzim pada masa akan datang dan juga pada hari esok. Jadi, akhir kata saya ingin ucapkan jutaan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat malam kepada anda semua. Okay, terima kasih semua. Samaikan lagu sikit, ha? Eh? Right. dengan transformasi diri menjana impian menjadi realiti insan yang berjaya yang berkualiti segera berubah menuju destinasi ini